Sebelum kedatangan British, masyarakat Melayu mengamalkan ekonomi tradisional atau diketahui sebagai ekonomi sara diri. Ekonomi tradisional adalah seperti menangkap ikan, bercucuk tanam, memungut hasil hutan dan menternak haiwan. Selepas penjajahan British, British menjalankan ekonomi dagangan. Ekonomi dagangan merujuk kepada kegiatan pertanian dan perlombongan untuk tujuan pemasaran dan untuk tujuan mengeksport. Perusahaan biji timah mendapat perhatian British kerana mendatangkan keuntungan yang lumayan berdasarkan permintaan yang tinggi pada peringkat antarabangsa. Oleh sebab itu, British telah membawa masuk migran-migran dari China untuk bekerja dalam sektor pelombongan. Dalam sektor peladangan getah, British telah membawa masuk migran dari India untuk mengusahakan ladang getah. Revolusi perindustrian di Eropah telah membawa permintaan yang tinggi terhadap getah yang digunakan dalam pelbagai industri. British telah memperkenalkan dasar kadar sewa tanah dan tarif yang rendah untuk menarik orang ramai bekerja dalam industri getah. Tanaman komersial seperti ubi kayu, tebu, sagu, lada hitam, gambir, tembakau dan juga kopi diperkenalkan oleh British. Tetapi tanaman ini tidak diusaha secara besar-besaran oleh British. British lebih memberi keutamaan dalam getah dan pelombongan kerana sektor-sektor ini lebih menguntungkan sama ada bagi kedudukan politik atau ekonominya. Bagi masyarakat Melayu pula, mereka masih mengamalkan ekonomi tradisional seperti bercucuk tanam dan menternak haiwan. Setiap kaum diberikan tempat kerja yang berasingan kerana pihak British ingin mengelakkan daripada kaum Cina, Melayu dan India bergabung untuk menentang mereka. Raja kehilangan kuasa. Sebelum kedatangan British ke tanah Melayu, pembesar-pembesar Melayu merupakan pemilik dan pengusaha lombong-lombong biji di Perak, Selangor dan negeri lain. Namun, kedatangan British yang ingin memonopoli segala hasil bumi di tanah Melayu telah melupuskan status pembesar-pembesar Melayu sebagai pemilik lombong dengan pelaksanaan dasar pecah dan perintah. Tambahan pula, amalan pengutipan cukai oleh sultan dan pembesar Melayu telah dilupuskan setelah British melaksanakan sistem residen yang menjadi titik permulaan pengeksploitasian British dari segi ekonomi hasil bumi di tanah Melayu. Kemasukan buruh luar. Imigrasi yang telah berlaku di China disebabkan oleh ekonomi yang teruk, bencana alam dan faktor dasar kerajaan. Hal ini telah menggalakkan rakyatnya berhijrah ke negara lain. Ini telah membuka peluang British untuk mengambil bangsa China untuk mengusahakan pelombongan biji timah. British telah menjanjikan peluang pekerjaan yang penuh kepada orang China sehingga orang China dengan rela hati ingin datang ke tanah Melayu. Bagi masyarakat India pula, faktor utama penghijrahan mereka adalah kerana keadaan sosial dan ekonomi yang tidak stabil di tempat mereka. Sebagai contoh masalah yang dihadapi oleh mereka ialah kejadian bencana alam. Selain itu, faktor penindasan tuan tanah juga turut mempengaruhi kedatangan buruh India ke tanah Melayu. Penindasan kasta yang teruk juga telah berlaku di India sehingga menyebabkan kasta terakhir seperti Sundra ingin keluar dari negara mereka. Peluang pekerjaan yang telah ditawarkan oleh British telah menggalakkan mereka untuk datang ke tanah Melayu. kini disebabkan oleh semua kesan akibat penjajahan British, orang Melayu terutamanya yang mula sedar untuk bersaing untuk sama-sama menikmati hasil bumi mereka sendiri yang ketika itu kebanyakan dinikmati oleh kaum imigran seperti India dan China. Selain itu, disebabkan kesan kemasukan buruh asing secara beramai-ramai ini juga telah mendorong kepada pembentukan masyarakat majmuk dan pertambahan penduduk di Malaysia. Kesimpulannya, seperti yang kita dapat lihat pada masa kini, Malaysia telah menjadi sebuah negara yang berbilang kaum dan mempunyai sifat bekerjasama antara kaum yang tinggi demi menjadikan Malaysia sebuah negara yang hebat dan gah di mata dunia.

the development of the Malayan Railway, the locomotive that ran on these tracks was no less interesting. More than 25 different classes of steam locomotives and six classes of diesel engines have performed their tour of duty. All Malayan Railways steam locomotives were oil-fired after being ada ke atas tu? Ada. Pertama kali aku lihat orang Melayu satu. Tidak menghiraukan bahaya yang menunggu. Ia sampai tutupan darah. Cinta sudah tidak peduli. Sekarang baru British tahu apa berlaku bila semangat Melayu memberontak.